Assalamualaikum and welcome back to my channel Ira Ira. Okay guys, so untuk video kali ni Ira akan main game Mannequin. Okay, bukan Roblox guys, Mannequin hari ni. So Ira akan main game horror. Okay, apa tu Mannequin? So Mannequin ni adalah patung. Patung yang korang selalu tengok tu dekat dekat mall, dekat butik kan. Ada dia macam patung tu contoh untuk pakaian yang dia nak promote. Ha, jom teman Ira ramai-ramai. Let's go. Well, this store isn't at all what I pictured. Okay. Excuse me, but it shouldn't matter if I bought these clothes 3 months ago. So curse you, and this store as well. Like I even care to make anyone happy. Go home, old lady. Hari ni dah kena kerja jadi cashier. Hari ni kena jaga butik ni. Okay. Oh, besar kedaya. Uyo, besar kedaya. Eh, banyak patung. Ha, kau tengok kan? Ada patung kat situ. Kenapa orang kedai ni tak pakai ramai pekerja? Kenapa orang seorang-seorang je ni? Ha? Tengok, punyalah empat cashier. Tapi Ira seorang je jaga. Okay, so kena buat apa ni? Oh, ada kunci. Alright. Okay. Diorang ni pelanggan dah pergi eh. Rasa buka dah kedai ni. Ha? Mana customernya? Bila nak masuknya? Style ni kerja ni. Patutnya kedai butik ni kenalah ada lagu. Lagu TikTok kang. Ha, bawa macam semangat sikit nak kerja. Memandangkan tak ada customer, kerja jalan-jalan lah. Eh. Bawa sudah. Bawa sudah. Buat apa pula mampuh ni? Dia lah orang seorang sini. Hujang pula tu. Nak pergi mana? Kena cek pula ke? Aduh. Hello? Wah, baju comel. Sekejap buat apa ni? Size XL. Biasalah kan. Baju lelaki. Ni, baju ni berapa dah gerok ni? Dua lah je ni. Oh, nampak sangat baju ni laku guys. Ni baju OOTD. Lawa pula. Kalau boleh gaji, boleh lah Ira nak beli baju ni. Dah lawa lah baju dia. Dia tu nak pergi mana? Kena buka lapu. Okay. Kena buka lapu dulu. 9.3 minit. Eh. La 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 la. What just happened? Dengar tak kenapa tadi? Dengar tak? Ikat seorang tadi. Apa macam bunyi? Hello? Manager takkan tak ada sini manager? Hello, manager. Kali gini lah, Ira lah dah kerja sini. Tak boleh jaga seorang. Seram eh. Dia dah kena besar. Nak kena jaga seorang pulak. Ni ya? Gini. Locked. Hey. So electric doors are out too. So tu nak buka gini. Lock. Buka ni. So electric doors are out too. Nak ambil anak kunci ya? Tak boleh cakap banyak. Tak apa yang gerak diri eh. Ni bilik mana ni? Ni bilik mana ni? Kau nak gimana? Besar ke kedai you? Besar lah kedai you. Jumpa lagi. Lagi. Sini ke? Oh, cepat tak? Lagi. Kau kena buat benda ni. Aduh. Sekejap. Depan mana patung sini? Tadi sini ia ada 1, 2, 3. Ha.
Oh ni ada. Ha sudah jalan. Ha sudah patut ni jalan. Aku nak pergi mana? 1 2 3 4. Tirak. Oh. Ambo tonggak-tonggak ni. Buat benda tonggak-tonggak sini. Biasa patut kan? Biasa kalau patut dia macam OCD macam ni. Macam ni. Ya ni macam nak tahan berok je. Macam dodang je nak berok ni. Jangan dapat patut gini. Alah, alah, alah. Alah, buang tak biak aku. Eh. Dia tonggak juga eh. Mana? Sini. Oh, okey, okey, okey. Dah, dah ambil klip sekejap. Ah, alright. Let's go. Alamak, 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 alamak. Alamak, patut bergerak. Ayuh. Alamak, dia dah start dah. Ayuh. Baik gerak. Eh. Aku dah gerak mana? Kalau mau ke sini. Aku dah gerak mana? So electric doors are out too. Okay, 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 okay. Done, done. So, kena buat apa ni? Oh, okay, okay. Buat dapat kunci. Okay. Oh, kunci. Buat benda sini, tak dah. Alah, ikut kita sampai tanda. Okay, so, ialah kena hati-hati dengan benda ni. Sekarang ni, ia kerja ikan pada tanda. Hai. Macam ni nak ngundur ni? Okay. Okay. Cepat, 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 cepat! Okay, okay. Let me try to fix this. Nothing seems to work. Oh, wah. Dolly pula. Leave to the exit back here. Eh, tak ayuh gini. Orang lengoy buka. Okay, so dia bagi tahu ada orang nak tol back key untuk esok. Tapi sekarang ni, masalahnya Ira back key tak jadi apa-apa. Nak cari kunci, still tak dapat nak buka lampu. So Ira kena buat apa ni? Nak ke mana? Okey, okey, okey. Ada Izzy kat sini. Wah, nampak lah. Oh, jago, jago, jago. Dah ramai pula patut sini. Tadi seekor, dua ekor duduk kejar aku dah. Oh, dia ganda pula talent belakang duduk tengok ni. Assalamualaikum. Bismillah, bismillah, bismillah. Yo, yo, yo. Yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Yo. Okey, perasan ada. Semua patung tu duduk tengok ikan leka. Tengok. Banyak orang patung. Ni kira stok untuk stok patung, guys. Tempat dia. Seram, bye. Seram, bye. Seram, bye. Aku nak ke mana ni. Oh. Lagi, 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 lagi. Lagi, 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 lagi. Lagi, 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 lagi. Duh, aku buat pergi ni. Oh, aku... Oh my god. What is this place? Macam pernah kenal tempat ni. Macam buka bedroom ke ni? Jangan ada pula kaitan dengan kedai ni. Benda kaitan ni. Oi. Apa ni? Benda benda? Apa benda ke ni? Oh, okey?
Bunyi dia. Bunyi dia. Eh, ada batu lah. Ayuh, ayuh. Dia kena buat dia. Sekejap, Ira kena buat apa sekarang ni? Kenapa tempat ni luas? Kenapa pelik sangat tempat ni? Kenapa setiap bilik ada benda barang kat sini? Lah, banyak lorong pula eh. Aduh. So, Ira kena keluar ke? Peninya, oh peninya. Ira nak sampai ni? Salah jalan. Okay. Mana jalan keluar? Mana jalan keluar? Tak jumpa dia gini. Oh, sini kat sini. Yuk. Ya Allah, jatuh. Ni bukan jalan keluar. Kena scam. Aduh, aku kena scam ni. Ya. Tak ada jalan keluar kat sini. Okay. Dah jumpa. Bukan juga. Ni bukan. Yuk. Lari! Kena tipu lah. Tak ada jalan keluar. Nipu punya papan. Okay. Dah. Jumpa dah. Oh. Ni bukan bilik tadi ke yang tengok tadi? Bilik persalinan. Eh. Tadi rasa ada bitus sini. Bapak tak ada pulak. Sudah kena ngosek dah. Sudah tempat ni beratu. Dah ada kerja seorang sini. Tempat ni beratu lah. Memang patut pun game ni short horror story. Memang pendek korang. So siapa yang bekerja mall ke, bekerja bahagian baju, memang dia ada pengalaman lah. Kisah sebalik dia ada kisah seramnya. So maybe dia nampak patung tu dan dia kerja waktu malam tu, patung tu bergerak sendiri. So ni lah game dia. So kalau korang nak Ira main game horror lagi, just comment je dekat bawah. So kalau korang suka tengok video ni, jangan lupa tinggal like, comment and subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.